Ayo. Ya, satu kosong. Dua kosong. Berapa? Berapa? Dua kosong. Dua kosong, dua kosong. Ah, dua kosong. Dua kosong. Rada wasit. Tiga, tiga. Tiga kosong. Tiga kosong. Tiga kosong, tiga kosong. Empat kosong. Empat kosong. Wow. Empat. Empat dua. Empat dua. Empat dua. Panjat, panjat. Gak ada wasit. Call your own foul. Call your own foul. Call gak? Oke. Okay. Sip. 4-2, 4-2. Bok, bok, bok. Lima, lima dua, lima dua, lima dua.
Hey Gun, semangat. 52, 52. Gak clean. Terus. 52. Mantap. 62. 62, let's go. Yo. 62. Enam tiga. Enam tiga. Enam tiga. Yo, 64. 64. 4. Seru. 3 jam lah. 64 ya? 64. Nampak. Enam lima. Lima enam. Tujuh lima. Eh, Pak Ono, trinya mana nih? Tujuh lima. Mantap, 85. Let's go. 85 kalah. Hey Gun. Naik.
Naik gil, naik gil. Sembilan, 95. 95, one ball. Sembilan lima. One ball. Sembilan enam. Sembilan enam. Ball game. Take ball. Yo, 96. Nah. 98. Game.